Seterusnya 27 jawatankuasa pimpinan. Pertama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dengan 900 undi. Khalid Abdul Samad 899, oh, satu undi eh, beza. Azli Yusof 755, Mujahid Yusof Rawa 699, Datuk Wira Haji Mahfuz Omar 694, YB Suhaizan Kayat 682, Adli Zahari 643, Haji Muhammad Sabu 613, Datuk Dr. Hassan Baharum 595, Dr. Siti Mariah Mahmud 584, Raja Kamarul Bahrain 555, Dr. Hatta Ramli 549, Faiz Fadil 527, Muhammad Sani Hamzan 520, YB Amfal Sa'ari 515, IR Izham Hashim 512, Datuk Dr. Ismail Saleh 489, Ahmad Sabki Yusof 467, Lahirul Latifi 465, Dr. Ahmad Tarmizi Ramli Prof 462, Datuk Asmuni Awi 457, Datuk Seri Niza 442, Ridwan Abu Bakar 425, Datuk Sofi Wahab 423, Wawi Wan Anwar Wan Ibrahim 388, Dr. Muhaimin Sulam 383, Abang Kerti 377, dan yang ke-28 adalah Mazlan Aliman 374. Oleh kerana tidak ada seri di situ, maka keputusannya adalah seperti nombor 1 sehingga nombor 27 terpilih sebagai AJK Nasional 2023 hingga 2024. Kita berikan tepukan kepada semua pemenang.